بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحلو عقده من لساني يفقه قولي وسدد لساني وهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ابا الحمد لله شكر فالله pada, pada hari ini kita bertemu lagi. untuk kita sambung baca sahih al-Bukhari dan hari ini kita akan masuk hadis yang ke 1330 bab yang ke-60 masih lagi dalam kitab al-janais eh kitab berkenaan dengan jenazah-jenazah. Bab yang ke-60 ni bab mayyukrahu min al-ittikhadhi al-masajidi 'ala al-quburi. Bab pada menjelaskan berkenaan dengan perkara yang tidak disukai kita menjadikan kubur itu sebagai masjid. Kan? Ah eh, kubur atau kubur tu kita buat masjid. Ha, itu tidak disukai lah. Kan? Ha, itu tidak disukai. Taib. Imam Bukhari dia mulakan dengan menyebut uh, riwayat. Dia kata, Walamma mata al-Hassan bin al-Hassan bin Ali radiyallahu anhum duribat imra'atuhu al-qubbata al ala qabrihi sanatan. Kata dia, uh, ketika al-Hassan bin al-Hassan bin Ali radiyallahu anhum. And, ini seorang perawi lah. And ada seorang perawi namanya Al-Hassan bin al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhum. Ini apa? cucu Sayyidina Ali anak kepada Sayyidina Hasan. Jadi Hasan ada anak nama Hasan juga. Ha, dua kali Hasan dekat situlah. Jadi Hasan ni uh, dia ni masa dia meninggal a uh, isteri dia tu buat satu kemah di atas kubur dan buat kemah atas kubur tu selama setahun. Dia buat kemah atas kubur tu kan. Ah uh, ni cerita Imam Bukhari lah wa mar diwayat ni. So, Rufiat. kemudian kemah itu diangkat sami'u saihan yaqulu ala hal wajadu ma faqadu lalu mereka mendengar suara menyeru dengan suara panggil dia kata adakah mereka telah menemui apa yang hilang ha, ada hilang ke kau orang kau orang jumpa ke apa yang hilang ni ha, telah jumpa ke apa yang aa uh, barang hilang tu faja bahu al akharu maka orang lain pula jawab balak ya isu faqalbu bahkan mereka telah berputus asa mereka maka mereka balik kan Ha, tunggu dapat ke yang, yang cari dekat kubur tu? Ha, tak dapat, lepas tu balik tu. Ha gitulah. Semudah ni kan begitu. Ha, Hasan eh. Al-Hasan bin Al-Hasan. Ha, ni dia tabiin lah. Kan? Ha, dia bukan sahabat. Ha, kalau Al-Hasan bin Ali yang tu tu sempat dengan Nabi Sallam walaupun masa kecil. Ha, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni wafat pada tahun 11 Hijriah. Al-Hasan ni, ha, Sayyidina Hasan ni dilahirkan pada tahun 7 Hijriah. 7, 8, 9, 10. Maksudnya masa 11 uh, kan. Masa uh, Nabi Muhammad wafat tu umur Sena Hasan cucu Nabi ni adalah 4 tahun. Kan? Budak sangat lah. Kan? Uh, Sena Husin pula dilahirkan pada tahun 9 Hijriah. Kan? Dia beza dua tu tu 2 tahun. Hasan dengan Husin ni beza dia 2 tahun. Umur kan. Uh, jadi maksudnya masa Nabi Salah wafat umur Sena Hasan ni baru 2 tahun. Kan? umur Sena Husin tu baru 2 tahun. 9, 10, 11, 2 tahun. Eh? Kan? Begitu. Uh, tu cerita je lah. Ha, tapi satu lagi cucu Senali, Hasan, anak pada Senasan tu nama Hasan juga. Ha, itu tabiin. Ha, itu tabiin eh. Ha, itu tabiin. Dia tak sempatlah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kira tabiinlah dia sempat bapa dia tu kan. Ha, lepas tu dalam hadis ni kan cerita bini dia pergi buat kubur atau kemah tu, buat kemah atau kubur tu. Kan selama setahun isteri dia tu nama apa? Bini dia tu nama apa? Kan Imam Nur al Hajar Al-Asqalani dia sebut dia kata nama isteri dia lah Fatimah binti Al-Husain. Fatimah binti Al-Husain eh. Al-Hassan bin Al-Hassan. Uh, Senasan ada anak nama Al-Hassan. Hussein ni adik dia. Ada anak nama Fatimah. Fatimah tu kahwin dengan uh, Hassan. Mas pupu lah ni. Kahwin sepupu. Eh? Ni kahwin sepupu. Begitu. Type. Uh. Hmm. Kenapa eh Imam Bukhari dia mulakan dengan tajuk uh, apa kemah buat kemah selama setahun tu. Ha, uh, dia kata kat sini, dia kata andal muqim fil fustad la yakhlu minas solati hunaka. Apa kaitannya? Imam Nur Hajar kata, puncanya adalah apabila kita buat kemah di situ selama setahun, mestilah kita ada menunaikan solat kat situ. Kan? macam Imam Bukhari nak bagi tahu, kalau kita nak semai atau kubur ni macam boleh. Kan? Fayal zamu itikhadu al masjidi indal kubri maka di situ tu perbuatan itu boleh menyebabkan kita menjadikan atas kubur ni tempat menunaikan solat. Ah ha, macam tu waqad yakunu al-qabru fi jihatil qiblah fatazdadu al-qarahah dan kadang-kadang kubur tu berada ke arah kiblat maka ki, makruhlah kalau kita apa uh, makruh itu makin membesar lagi lagi tak bagus macam tu kan yeah. jadi kalau ada tabi'in buat jangan kita kata ini yani bolehlah kut belum tentu kan yeah. belum tentu kalau boleh boleh kalau kita nak kata afdal tidak ha, eh ha, sebab Imam Ibn Hajar al ala sekalian ni kata, kalau tengok pada tajuk Imam Bukhari tu kata, babu ma yukurahu. Benda yang tidak disukai. Tidak disukai, kita jadikan kubur ni sebagai masjid. Ha, gitu. Itu kata Imam Bukhari. Lepas tu Imam Ibn Hajar al ala sekalian ni pula kata, kalau kita semayang dekat kubur, mengadap pula arah kiblat tu kan kubur. Kita mengadap ke kiblat depan tu ada kubur. Ha, Bertambah-tambah. Fatas dadu al-qarahatu. Bertambah-tambah lagi tidak disukai. Maksud ini tak bagus lah kan dia boleh tapi tak bagus macam itulah maksud dia ha waqala ibnu al-munir inna ma duribat al-khaymatu hunaka listimta'i bilmayyiti bilqurbi minhu okey kenapa eh uh, isteri dia tadi pergi buat buat kemah atas kubur tu ha uh, imam bin al-munir kata sesungguhnya kemah itu didirikan di situ untuk uh, menikmati si mati dengan berada dekat dengannya kan istimta' bilmayyiti bilqurbi minhu dia nak isteri ni dia biar rasa dekat dengan laki dia sebab laki dia mati dia nak duduk kat situ setahun dia duduk kat kubur biar dia rasa dekat dengan laki dia sayanglah ni dan sayang sangat eh gitu taip ini kata al-imam Ibn al-munir ah uh, ta'dila li nafsi wa taqilan bil istihbabil ma'lufi minal uns and kenapa dia buat macam tu nak biar dekat tu nak menghiburkan diri eh uh, untuk merasa uh, hibur terhibur hatilah kan sebab sedih bila jauh kan balik rumah ha, uh, kubur suami jauh kan eh, dia pergi kat kubur tu biar rasa dekat dia dengan laki dia walaupun laki dia sudah mati eh ya? macam tu hmm ha wa mukabaratan lil hissi untuk menahan perasaan kan eh, kalau jauh takut tak tahan duk nangis lah kalau kubur ni rasa macam ada peneman macam tulah ha hmm. eh ini cerita kata Al-Imam Ibn Al-Munir lah. Seperti mana ni dinukilkan oleh Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Taib. Hmm kita tengok pula uh, hadis yang ke-1330. Kata Al-Imam Al-Bukhari, wa bihi qala haddatsana Abdullah bin Musa. Abdullah bin Musa di sini adalah Abdullah bin Musa Al-Abasi. Eh, yeah, meninggal pada tahun 214 Hijriah, eh. Yeah. Ha uh, jenis siqah. Cuma kata Imam Ibnu Hajar kana yatasyayya kana yatasyayyaun. Ah uh, dia ni ada berbau-bau syiah kan yeah, tasyayyuk dia bukan syiah tapi sunni yang cenderung pada syiah macam tu eh ada hadis ni lah ha, lepas tu Amtu bin Musa ni pula dia ambil hadis ni daripada Syaiban An Syaiban Syaiban di sini Syaiban bin Amtu Rahman An Nahwi And dia meninggal pada tahun 164 Hijriah Siqah dan Syaiban ni pula dia ambil hadis daripada Hilal Huwa Al-Wazan Al Hilal tu nama dia ada satu lagi nama lain Al-Wazan bin Abi Humaid Al-Mashur kan uh, bin abi humaid hilal bin abi humaid Wazan. eh uh, tu nama dia lah Dan dia meninggal pada dalam uh, apa imam Nuhajjah hajar rasala ni tidak sebut dia meninggal bila eh tidak disebut tapi dia siqah kemudian hilal ni pula dia ambil hadis pada urwah urwah bin az-zubair urwah bin az, bin az Eh, uh, ini adalah anak kepada az bin al-awwam kan? uh, dia ada abang dia sahabat nabi abang dia nama Abdullah bin az -Zubir. Dia ruah ni bukan sahabat. Dia tak sempat aa, dengan Nabi, zaman Nabi SAW. Dia meninggal pada tahun 101 Hijriah. Kan? Jadi dia ni mak dia Asma binti Abi Bakar. Asma tu kakak pada Aisyah. Jadi Aisyah tu mak saudara dia lah. Dia ni ambil hadis daripada Aisyah RA. Kan? Isteri Nabi SAW meninggal pada tahun 58 Hijriah. Jadi kata Aisyah ni an Nabi Sallam kalau fi maradhihi lati mata fihi. Dia kata Nabi SAW ni berkata ketika Nabi sakit sakit yang bawa pada kematian. Masa Nabi sakit nak meninggal tu, masa tu tu Nabi ni ada ungkap satu perkataan kata Aisyah. Kan? Ha apa kata Nabi salam? La'anallahu al-yahuda wal nasara Allah Taala melaknat Yahudi dan Nasrani ittakhadhu qubura Ambiya'ihim masjidan. Yang mana mereka menjadikan kubur para nabi mereka ni masjid. Kan? Allah Taala laknat orang Yahudi dan Nasrani mereka jadikan kubur para-para nabi mereka itu sebagai masjid kan kubur nabi dia pergi semayang kat situ kan ha, yang tu uh, laknat Allah taala kepada Yahudi dan Nasrani kata nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu eh begitu hmm qalat ha, kata Aisyah Aisyah ni ada sikit komen dia kata apa eh walau la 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 abrazu qabrahu ghaira anni akhsha an yattakhidha masjidan nampak kan ha, kata Uh, Aisyah dia kata walau ladzalik kalau tak kerana itulah kalau tak kerana Nabi cakap tu la abrazu qabrahu ghaira anni akhsha an yuttakadha masjidan eh, sudah pasti nyata sangat ha, sudah pasti mereka akan membongkar kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam kan ha, dalam pada aku ni bimbang sangat mereka jadikan kubur Nabi tu sebagai masjid ni kata Aisyah al-anha jadi maksudnya pesanan Nabi sallam ni kita jangan jadikan kubur jangan jadikan kubur ni sebagai masjidlah Aisyah siap katalah aku bimbang orang jadikan kubur Nabi tu semua masjid. Itu ha, tu kata Aisyah radhiyallahu anha eh. Ha, kalaulah Nabi tak cakap macam ni ni, mungkin orang pergi gali-gali kubur Aisyah uh, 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 gali kubur Nabi tu dia orang buat ku, buat, buat masjid pula kat kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam eh. Ah ha, macam tu. Ha, tempat semayang. eh. Ah ha, begitu. Uh, Okey, bab yang ke-61. Babu as-salati ala nufasa'i idza matat fi nifasiha. And bab pada menjelaskan berkenaan dengan solat jenazah ke atas wanita yang sedang nifas jika dia meninggal dunia semasa tempoh nifas ni. Masa dia tengah datang nifas tu, dia mati. And, ha, lepas tu, kita semuanya jenazah dia. Ha, tu maksud dia lah. Tu tajuk dia. Ha. Imam Nuh Hajar Al-Asqalani ni, dia ada komen sikit lah berkenaan dengan tajuk bab Imam Bukhari ni. Qala az-Zain bin al-Munir wa Ghairuhu al-maqsudu bihadhi at-tarjamah an nufasa wa inqal na ma'duh datam minal jumlah وَإِنَّ الصَّلَاةَ عَلَيْهَا مَشْرُوعًا بِخِلَفِ شَهِدِ الْمَعْرَكَةِ Imam Zain bin Al-Munir dan seumpamanya kata, maksudnya adalah, orang perempuan ni, kalau dia sedang ni nifas, orang perempuan nifas ni, uh, darah tu keluar, hasil daripada beranak. Kalau dia mati tu, dia ni mati syahid. Ni kata Imam Ibn Al-Munir ni. Imam Zain bin Al-Munir ni kata, kalau orang perempuan tu, dia mati dalam keadaan dia melahirkan anak, darah dia keluar tu kan, dia mati syahid. Tetapi uh, syahid dia tu tak macam syahid perang. Ha, sebab itulah disemayangkan jenazah dia. Sebab itulah dimandikan jenazah dia. Itulah maksud dia. Kalau orang perang, tidak dimandikan jenazah dia. Tidak disemayangkan jenazah dia. Ha, tapi kalau orang perempuan yang uh, nifas, uh, darah tu keluar hasil daripada dia beranak tadi tu, maka dia dimandikan. Kan? Walaupun dia dikategorikan sebagai syahid. Ha, eh? Itu kata Imam Zain bin Al-Munir. Dan juga seumpamanya. Taip? Kita tengok hadis yang ke 1331. Hadis yang ke 1331. Kata al-Imam al-Bukhari wa biqala hadatsana Musaddad telah menceritakan kepada kami guru kami Musaddad, Musaddad bin Musarhad. eh. Aa, ni an Imam hadis guru Imam Bukhari yang paling banyak Imam Bukhari riwayatkan hadis ni dalam sahih al-Bukhari. Bukan semata-mata Imam Bukhari je, Imam Abu Daud pun. Abu Daud pun sempat belajar dengan dia. Jadi bila Abu Daud belajar dengan dia, Abu Daud pun banyak keluarkan hadis riwayat daripada dia. Lepas tu kita, kita baca dalam Sahih Bukhari, kita baca dalam Sunan Abi Daud, ha, ni haddatsana mus, uh, apa Musaddad bin Musarhad. Musaddad bin Musarhad. Dia Musaddad bin Musarhad ni adalah orang Basrah. Kan? Uh, dia di uh, orang Basrah, dia meninggal pada tahun 228 Hijriah. Eh, dia meninggal tahun 228 Hijriah eh gitu. Taip. Uh, dia ni pula kata haddatsana Yazid bin Zurayyah. Ha, telah menceritakan kepada kami Yazid bin Zuraid Al-Aishi. Yazid bin Zuraid Al-Aishi dia meninggal pada tahun 183 Hijriah. Dan dia ni pula kata Haddasana Husain telah menceritakan kepada kami al Husain al Husain bin Zakwan. Nama penuh dia. Hussein bin Zakwan Al-Muallim. Meninggal pada tahun 148 Hijriah. Jadi siqah, cuma kadang-kadang dia ada terlupa sikit. Kadang-kadang dia waham, dia keliru, dia uh, kabur Eh, ya ke tak? Ya ke tak? Kadang-kadang. Kan? Tapi secara dasar okey. Cuma ada, jangan-jangan sekali tu dia ada sikit lupa-lupa tu kan? Ha, begitu. Ha, dan Hussein ni, Hussein bin Zakun Al-Mu'alim ni, dia kata hadasana Abdullah bin Buraidah telah menceritakan kepada kami, guru kami, Abdullah bin Buraidah Al-Aslami. Kan? Ha, apa nak? Al-Aslami. Dia meninggal pada tahun 115 Hijriah. Dia ni pula ambil hadis daripada Samurah bin Jundab. Samurah bin Jundab Al-Fazari. Kan? Ini sahabat Nabi lah ni. Ini sahabat Nabi eh. Ya. Samurah bin Jundab ni. Sahabat Nabi dia meninggal pada tahun 60 Hijriah. Okey. Dia kata apa? Qala. Dia kata. Salaitu wara'a an-Nabi SAW ala imra'atin matat fi nifasiha faqama alaiha wasataha. Kata dia, aku menunaikan solat di belakang Nabi SAW yang ketika itu Nabi semayang jenazah perempuan yang dia mati kerana nifas. Kerana dia beranak anak. Kerana dia beranak. Dia beranak mati. Kan? Maka ada darah nifas lah. Haa. jadi Nabi menunaikan solat. Dia tu jenazah dia tu. Lepas tu dekat belakang dia tu ada sahabat yang bernama Samurah bin Jundak. Radul Awan eh. Gitu. Faqama alaiha. Nabi menunaikan solat itu wasataha. Berdiri tu tengah-tengah perut. Kat perut. Dia bukan kat kepala. Ha, macam tu. Inilah dalil hadis yang disandarkan bahawasanya apabila seorang itu menaikkan solat jenazah perempuan dia duduk dekat perut dia bukan duduk dekat uh, kepala eh cuma ni ada penjelasan juga kan ha, ada penjelasan sebab uh, imam Ibn Hajar dia bahaslah nanti kita akan jumpa hadis yang menjelaskan berkenaan dengan kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dekat tengah dalam kes merujuk pada perempuan ni beranak ni perempuan beranak ni Kan? Sebenarnya mistik mesti ke ataupun tak mesti macam mana eh? Ha, dia akan sampai tajuk tu insyaAllah. Okey kita tengok pula bab yang ke-62. Babu aina yakumu minal mar'ati warajuli. Ha, ni tajuk dia tadi yang kita bangkit tadi lah. Bab pada menjelaskan di manakah kita nak berdiri untuk jenazah perempuan dan jenazah lelaki. Ha, berdiri kat kepala ke berdiri kat perut. Ha, eh? ha, tu tajuk dia. Okey Imam Nur Hajar Asqalani ni dia ada kupas sikit. Dia kata tempat berdiri ketika solat jenazah. Kita berdiri kat mana? Kat kepala ke atau kat perut? Hmm. eh? Okay. Um, dia kata, Walihada al at-tarjamata maurida as-su'al. Imam Ibn Hajar Asqalani, Imam Al-Bukhari ni, bila dia sebut berkenaan dengan berdiri ni, dia mulakan dengan soalan. Aina. Kat mana eh? Laki, uh, mayat, kak ma kat mana kita nak berdiri? Imam nak berdiri semasa menunaikan solat jenazah. Lelaki dan perempuan. Jenazah lelaki dan perempuan. Kat mana nak berdiri? dia mula dengan aina kat mana ha, soalan lah kenapa soalan wa arada adama atafriqati baina arjuli wal mar'ati sebenarnya tak ada beza kan imam bukhari maksudkan tidak ada beza di antara jenazah laki dan perempuan sama-sama kat kepala ya sebenarnya kat perut ni ada special case ada case tertentu je wa ya? syara ila tadai fi ma rawahu abu dad wa tirmizi min tariqi abi ghalib an anas bin malik ana usalla ala rajulin faqama inda ra'sihi wa ala mar'ati fa qama inda ajizatiha. Hadis yang menjelaskan berkenaan dengan kedudukan kita semayang uh, berdiri di kepala untuk jenazah lelaki. Dekat bawah sikit, dekat perut tu, untuk jenazah perempuan tu, hadis ni ada direwatkan oleh Imam Abu Daud dan juga Imam Tirmizi. Tetapi, Imam Bukhari berpendapat hadis tu da'if. Hadis tu da'if. Kan? Yang kata ada perbezaan tempat berdiri untuk semayang jenazah tu, ada kata uh, laki kat kepala, perempuan kat perut. Yang tu tu daif. Ada tu daif eh, gitu kata dia lah. Uh, kata Imam Bukhari berpandangan itu adalah daif, gitu. Ha uh, faqala lahu al-Ala bin Zaid. "Aha kadza kana Rasulullah yaf'alu?" Qala na'am. Uh, kalau tengok je dia, dia kata, "Yalah, ada lah." Kan, eh? tapi itu daif, tak kuat. Uh, jadi tak kuat. Lepas tu kalau macam tu macam mana pula kes hadis Samurah bin Jundak pula? Uh, okay, kita tengok kes ni kan perempuan ni kan dia beranak dia berak. Di situ tu ada tajuk khusus kat situ. Sebab itulah Imam Ibn Hajar kata fa yuhtamala an yakula muktabaran maka dia yang muktabarnya adalah fa innal qiyama 'alaiha inda wasdiha lisatriha. Eh lisatriha. Berdiri dekat tengah tu kat perut tu kenapa? Untuk menutupi aib dia. Kan eh, kalau kita dekat tengah tu orang tak nampak perut dia tu, kan? Ha, tak nampak uh, unsur perut dia lah sebab orang perempuan beranak kan macam tu. Uh, ini berdiri di bahagian tengah jenazah wanita membantu untuk menutup dan melindungi pandangan daripada bahagian tubuh yang lebih sensitif. Eh, dia orang belakang makmum tu tak nampak lah. Ha, tu tujuan dia. Eh, uh, tu maksud dia begitu. Hmm. hmm. Dia kata kemungkinan. Wa anna dhalika kana qabla itikhazi na'ashi lin nisa. Sebab pada ketika itu belum ada lagi kita letak dalam keranda. Dalam keranda. Jenazah letak dalam keranda. Masa tu belum ada lagi konsep tu. Sebab itulah timbul semayang ni duduk kat perut supaya tak nampak. Sekarang ni dah bawa keranda belah dah. Dah tutup dah. Jadi tak timbul lah duduk kat perut, duduk kat kepala pun tak apa. Sebab nak tutup tu tak ada. Nak mengelak daripada kaiban perempuan tu dilihat tu dah tak ada. Eh? Ha, tu maksud dia. Gitu. Ni kata Al-Imam Ibn Hajar ala sekalian ni. Eh? Gitu. Okay kita tengok hadis yang ke 1332. Kata Al-Imam Al-Bukhari wa bihi qala haddasana Imran bin Maisarah. Imran bin Maisarah al-Munqari. Meninggal pada tahun 223 Hijriah. Dan dia ni ambil hadis daripada Abdul Waris. Hadasana Abdul Waris. Abdul Waris bin Sa'id At-Tanuri. Eh? Dia meninggal pada tahun 180 Hijriah. Jadi siqah. Sahabat. Cuma ni orang ada tuduh dia ni berfahaman Qadariah. Orang tuduh. Tetapi tak sabit. Eh? Betul ke tak ada bukti. Orang tuduh je. Ha, dia kena fitnah ni. Bangsa tuduhan. Eh? Dan dia ni pula Abdul Waris ni uh, ambil hadis hadasanah Husain telah menceritakan kepada kami Al Husain Al Husain bin Zakwan Al Muallim eh. Uh, tadi kita dah sebut dia meninggal pada tahun 18 148 Hijriah. Ya. Dia ni siqah kadang-kadang dia ada lupa-lupa sikit eh. Uh, dan dia ni pula ambil hadis daripada Ibnu Al Ibnu Buraidah ataupun nama sebenarnya Abdullah bin Buraidah Al Aslami. Dia punya gelaran dia meninggal pada tahun 115 Hijriah. Ya. Dan dia pula ambil hadis daripada Samurah bin Jundab. Ha, tadi kita dah sebutlah. Samurah bin Jundab meninggal pada tahun 60 Hijriah. Sahabat Nabi yang masyur. Ha, hadis ni sama macam hadis yang kita baca tadi. Iaitu kata Samurah, aku semayang di belakang Nabi SAW. Ketika itu Nabi semayang jenazah mayat perempuan yang dia beranak keluar nifas kan. Fakam ma'alaiha wa sataha. Dan Nabi SAW tu berdiri tu belakang. Ha, Nabi tu berdiri betul-betul dekat bahagian tengah perut dia tu. Kan? Ha, kita dah sebutlah special case lah. Dalam kes-kes tertentu saja. Eh. Begitu. Habis. Type. Okey. Babu at-takbir alal janazati arba'an. Bab pada menjelaskan tentang takbir semayang jenazah ini empat kali. Ha, itu insyaAllah kita akan bahas dalam cengang kita akan datang. Eh. Ya, sebab ada khilaf. Ada kata empat kali. Ada kata enam kali. Ada kata dua belah kali. Ada kata tiga kali. Ah, ha, yang tu semua tu kita akan bahas panjang lebar. Hadis-hadis ni insyaAllah dalam cengang kita akan datang. Eh. Wallahu'alam. Kalau ada sebarang soalan pertanyaan boleh tinggalkan kat ruang komen ah nanti admin ana akan baca dia akan preskri dan kepada ana ana akan cuba jawablah soalan daripada kawan-kawan dalam uh, live live kita yang akan datanglah insyaallah wallahualam sallallahu alaihi wasallam muhammad wa ala alihi wasahbi ajmain walhamdulillah rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh